acara yang akan dijalankan, acara balapan sekarang ialah acara resultat dari ini dia. Senarai mula 100 meter L15 akhir. Dorong pertama 0228 Muhammad Anil Ibrahim dari Sekolah Sukan Malaysia Pahang. Dorong kedua 0121 Amirul Syakir Muhammad Anafi Sekolah Sukan Bukit Jalil. Dorong ketiga 0224 Muhammad Faris Haizal Muhammad Abdul Rahman Sekolah Sukan Malaysia Pahang. Lorong keempat 0597 Muhammad Fiori bin Muhammad Hairil Sukma Johor. Lorong kelima 0226 Muhammad Aryan Haziq Nur Hairul Sekolah Sukan Malaysia Pahang. Lorong keenam 0225 Azharul Azam Rosli Sekolah Sukan Malaysia Pahang. Lorong ketujuh 0167 Muhammad Akif Naufal Muhammad Mustaqim SSN Perak. Dan lorong ke-8 1212 Aaron Ahmad MSN Selangor. Dia bakal bermula 100 meter L15 akhir, diwarisi oleh Aidil, Amirul, Faris, Fikri, Aryan, Azharul Azam, Akif Naufal dan juga Aaron Ahmad. Namun siapakah yang akan bersinar kali ini? Kita lihat dilepaskan sekarang ini di lorong yang kedua, iaitu Amirul Syakir Muhammad Hanafi. Oh, hampir-hampir bersama Muhammad Faris Haikal. Dan itu dia, tidak asing lagi, 1-2-1 Amirul Syakir Muhammad Hanafi berjaya mengungguli. Hai, assalamualaikum. Nama saya Amirul Syakir dari Tengkok Li, Sekolah Sukan Bukit Jalil. Apa persediaan sebelum final tadi? Apa perasaan dulu lah, apa perasaan setelah memenangi juara 100 meter lelaki 15 ni? Saya, perasaan saya berdebar. Tentu memang ada effort saya sebelah saya. And saya boleh buat lebih baik untuk lepas game ya. Persediaan untuk final? Warm up kena cukup. And drill. Seterusnya, and acara berdoa. Ya. Itu saja. Terima kasih ruang masa. Tahniah Computation. Okay. Bye.